How are you feeling? Nervous. Balik, kita makan kat rumah ya. Lepas tu. Tapi ada nak Milo ais kau. Boleh tak? Sekarang ni Rosita baru masuk epidural. Tak sabar lah sebab ini mas. Tak sabar. Daripada nervous sekarang dah rasa betul tak sabar. Rasa lagi nervous untuk cek tak. Purin Cak Cak, Cik Ta dan Zain setiap Isnin 9.30 malam